Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam satu Malaysia Salam Malaysia Madani Malam ni kita ada banyak persoalan-persoalan yang ingin kita bangkitkan Kita jawab kan? Eh? Bagi memastikan Persoalan-persoalan yang berbangkit berhubung dengan politik negara ini dapat kita rungkaikan. Saudara hari ini tuan-tuan telah tular satu lagi surat eh yang telah dihantar oleh pihak SPRM kepada Tengku Maimun ya iaitu Chief Justice ataupun Ketua Hakim Negara. Mana surat tadi? Eh? Daripada surat ini saudara Ketua pengarah SPRM telah pun menyatakan dengan sejelas-jelasnya tuan-tuan eh. Tuan-tuan tengok ini surat daripada SPRM. Kan? SPRM telah menyatakan dengan sejelas-jelasnya seperti yang Arif Tun sedia maklum Suranjaya pencegah Rasuah. Eh? Saya bacakan ni supaya tuan-tuan faham eh. Telah menjalankan satu siasatan atas aduan yang dibuat kepada yang Arif Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali. Hakim Mahkamah Rayuan di mana pada ketika aduan diterima yang Arif Datuk Muhammad Nazlan bin Muhammad Ghazali merupakan Hakim Mahkamah Tinggi yang telah mendengar kes bagi pembicaraan bernombor kes kes, kes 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 eh? untuk pertuduhan kepada Datuk Seri Najib Tun Razak okay. berdasarkan Siasatan yang dijalankan Sunan Jaya ini berpendapat terdapat isu salah laku yang perlu dipertimbangkan oleh yang Arif Tun yang telah dilakukan oleh yang Arif Datuk Muhammad Nazlan di bawah Kod Etika Hakim 2009 ketika beliau membuat keputusan ke atas ketiga-tiga kes yang didengari. Fakta bagi siasatan yang dijalankan oleh pihak Suranjaya dilampirkan bersama. Tuan-tuan, untuk makluman tuan-tuan eh saudara kan ni salah surat yang kau bagi ni. Untuk makluman tuan-tuan sebelum pihak mahkamah eh sebelum pihak mahkamah eh uh, memilih hakim Muhammad Nazlan eh sebelum itu sistem komputer eh sistem komputer mahkamah eh telah pun memilih hakim Sufian Razak. Okey tuan-tuan eh. Hakim Sufian Razak ini telah dipilih oleh sistem mahkamah, komputer yang pilih. Kenapa komputer yang pilih? Sebab sebelum ini sesaudara, tuan-tuan masih ingat berlakunya apa yang dipanggil pendedahan video VK Lingga Video VK linggam ni tuan-tuan mendedahkan bahawa hakim-hakim boleh diatur. Dan hakim-hakim ni ada yang dibayar secara bulanan tuan-tuan. Ha? Dan semenjak peristiwa pendedahan video VK linggam ini, mahkamah sesedara masa tu di bawah uh, Datuk Zaid Ibrahim selaku Menteri Undang-Undang. Eh. Dia telah propose untuk pemilihan hakim bagi sesuatu kes itu dibuat secara sistem komputer maknanya bukan manually pick up by human being supaya supaya tidak ada apa yang dipanggil sebagai uh, judges ataupun ni judges uh, shopping maknanya boleh pilih hakim eh boleh pilih hakim eh mengikut boleh pilih hakim mengikut apa ni hakim yang difikirkan sesuai eh tolong cari uh, surat yang sebenar jangan bagi surat mengapu eh tolong apa ni jadi tuan-tuan ha -tuan, ni surat yang sebenar eh eh tak ada. So, dia cerita pasal pasal apa ni. Ha. Okey, eh. Kalau mengikut apa yang telah didedahkan hari ini, tuan-tuan eh. Bila Hakim Sufian Razak ni dilantik, eh, bila Hakim Sufian Razak ni dilantik oleh sistem mahkamah. Eh. Kemudian Zaharah ataupun uh, pada ketika itu eh, Mahdi dan Tommy Thomas dia telah melanggar Akta Judicial Appointment Commission iaitu Akta Suranjaya Pelantikan Kehakiman 2009 dan telah melantik seorang yang bernama Zahra binti Ibrahim sebagai ketua ketua hakim besar Mahkamah Tinggi Melayu. Eh, walaupun jawatan tu sebenarnya tidak kosong eh, Tapi Zahra ditukarkan Walaupun Zahra ni dia pencin Beberapa bulan selepas itu eh. Dia dilantik pada 17 Julai Dan kemudian dia pencin tuan-tuan eh, Dia 17 Julai 2018 Dia dilantik Dia pencin pada Mei 2019 eh, Tak sampai setahun eh, dia pencin Tugas pertama Zahra ni saya eh, Kalau mengikut surat yang ditularkan ini Tugas pertama Zahara ialah eh, Dia telah menukar Hakim Sufian Razak eh, Dan mengikut pihak SPRM Tuan-tuan Sebelum Hakim Nazlan ini dipilih saudara Tiga Hakim Telah di-approach ha, Ini sebenarnya adalah Satu kesalahan besar Tuan-tuan eh. Sepatutnya pelantikan Hakim perlu dibuat Perlu di-announce dan perlu dibuat secara terbuka Dan kemudian Tiga orang hakim telah menolak Daripada menerima uh, Tanggungjawab untuk menggantikan hakim Sufian Razak Ini tuan-tuan nak kena faham eh Tiga orang ni Dan ini pun salah dari segi undang-undang Kerana sepatutnya penolakan ini dibuat, penawaran ini dibuat kepada tiga orang hakim ini dibuat secara secara terang. Penolakan hakim juga perlu diistiharkan. Kan? Barulah boleh sampai ke nazlan. Maknanya, hakim ini di-approach secara rahsia, tolak pun secara rahsia, dan hari ini baru kita tahu bahawa nazlan ini ialah hak kem yang keempat. Jadi jadi sesudara tendensi tendensi untuk Nazlan ini tuan-tuan. Dipikap khusus untuk mengenakan Datuk si Najib seperti mana yang saya dah ulang banyak kali ya. Eh. Sangat-sangat jelas telah berlaku tuan-tuan. Eh. Okey. Kalau ikut perenggan 3.5 dalam laporan SPRM yang meminta ah uh, Tuan Maimun ambil tindakan ke atas Hakim Nazlan eh dia telah mendedahkan bahawa tiga orang hakim pernah diminta oleh pihak uh, yang masih tak diketahui siapa untuk ambil alih kes daripada Hakim Sofian Razak tetapi ketiga-tiga menolak setelah ketiga-tiga hakim tersebut menolak barulah Hakim Nazlan disuruh ambil alih kes tersebut dan beliau menerima biarpun dia langsung tidak ada pengalaman eh, menguruskan kes jenayah. Dia daripada mahkamah sivil saya sedara, komersial punya mahkamah. Eh, Tiba-tiba ambil alih kes jenayah dan terus diberikan kes yang berprofil tinggi. Eh? Okey. Itu sebab saya cakap perbuatan ini sangat-sangat eh, Sangat-sangat salah, tuan-tuan. Eh? Eh, tidak sepatutnya berlaku. Eh? Dan jika hakim yang ditugaskan oleh sesebuah, eh, ditugaskan sesebuah kes berpendapat tidak sesuai, maka mereka perlu menawarkan untuk menarik diri di mahkamah secara terbuka. Bukan menolak secara rahsia setelah diminta ataupun ditawarkan juga secara rahsia seperti mana yang dinyatakan oleh pihak SPRM. Itu sebab saya minta kerajaan Malaysia bila mana kita nak buat RCI yang sudah pun dipersetujui oleh kabinet untuk menyiasat dakwaan yang dibuat oleh Tan Sri Tommy Thomas dalam buku Justice in Wilderness yang jelas menyatakan terdapatnya campur tangan badan eksekutif campur tangan Mahathir. eh dalam pelantikan hakim-hakim ha. ha kerana akibat daripada pelantikan hakim yang tidak mengikut prosedur undang-undang kan ha itu yang kita dapat hakim yang tidak kompeten bernama Tengku Maimun ni tuan-tuan ha walaupun pihak SPRM dah maklumkan tentang salah laku yang dilakukan oleh apa ni hakim Nazlan dia melindungi Hakim Nazlan ni. Tidak ada sebarang tindakan tata tertib diambil ke atas Hakim Nazlan. Tidak cukup dengan itu. Kan? Eh? Dia tahu tentang undang-undang, dia faham tentang undang-undang, tetapi apa yang dia lakukan, tuan-tuan, Tengku Maimun telah menghalang Hakim Hisham, eh, ni Peguam Hisham Tek uh, Pok Tek, eh, untuk menarik diri. Sedangkan kalau ikut dalam undang-undang tidak ada hakim boleh menghalang mana-mana peguam daripada menarik diri daripada mewakili uh, anak guamnya eh eh peranan nazlan sebagai hakim bicara trial judge eh, adalah sangat penting sebab rayuan di mahkamah rayuan dan mahkamah persekutuan adalah bergantung kepada pembicaraan di bawah hakim nazlan jika peranan nazlan, pelantikan nazlan, serta pembicaraan bawah nazlan boleh diragui, maka kedua-dua keputusan Mahkamah Rayuan dan Persekutuan juga perlu ditolak ke tepi dan tidak lagi sah. Jadi itu sebabnya sesedara saya meminta kerajaan Malaysia bila mana kerajaan Malaysia nanti menubuhkan RCI perkara yang perlu dititik beratkan ialah kenyataan Tommy Thomas yang mengatakan bahawa Tan Sri Richard Malanjun dilantik bukan dengan cadangan daripada Jack eh, ha? Tengku Maimun dilantik bukan daripada cadangan daripada Jack tetapi datangnya daripada cadangan Tommy Thomas sendiri dan ini akan menjawab kenapa Ketua Hakim Negara hari ini tidak kompeten, tidak mengambil tindakan terhadap penjenayah bernama Nazlan eh, ha? Dia telah melanggar tata tertib, tata tertib Ataupun Kod Etika Kehakiman 2009 Seksyen 8 Dalam kurungan 1A Dan dalam masa yang sama SPRM juga mengesahkan Bahawa Nazlan boleh Didakwa di bawah Seksyen 220 Kanun Kesiksaan eh? Kerana telah Menghukum tidak bersandarkan Kepada Undang-Undang dan Perlembagaan Negara Jadi tuan-tuan itu muka kita pada malam ini. Banyak isu yang kita nak uh, jawab malam ni. Banyak isu yang kita nak perjelaskan. Kita mengharapkan, tuan-tuan, eh, kita mengharapkan walaupun kita nampak eh, selagi ketua hakim negara tidak ditukar, selagi peguam negara tidak ditukar, Maka orang UMNO yang dianyaya oleh Tuan Dr. Mahathir, orang UMNO yang dianyaya oleh Muhyiddin Yassin ini, tuan-tuan, tidak mungkin akan mendapat pembelaan yang sewajarnya. Eh? Jadi, malam ni kita nak akan bincang, kita akan kupas isu ini, saudara, dan kita harap, eh, kita harap dalam bulan Ramadan ini, kita merayu supaya Majlis Kerja Tertinggi AMNO insya-Allah tuan-tuan pada 7 hari bulan ini kita akan bermesyuarat. Ada satu mesyuarat. Presiden telah pun panggil tuan-tuan mesyuarat eh. Selepas saja kita dapat tahu keputusan a uh, kes Datuk Seri Najib ini, Presiden telah mengambil langkah proaktif dengan memanggil ahli majlis kerja tertinggi AMNO untuk bermesyuarat pada 7 hari bulan ini tuan-tuan. Dan insya Allah saudara kawan-kawan yang berada di dalam majlis kerja tertinggi UMNO ni walaupun kita tahu ada setengah-setengah pihak eh, mereka ni dihasut oleh geng-geng Perikatan Nasional mengecam kepimpinan UMNO dan sebagainya tetapi percayalah pada 17 eh, pada 7 hari bulan April ini kita akan pastikan bahawa satu keputusan besar tuan-tuan eh satu keputusan besar akan uh, satu keputusan besar akan akan dapat kita capai demi untuk membela nasib mantan presiden kita Datuk Seri Najib Tun Razak. Uh, tadi pun di perjumpaan uh, ketika majlis berbuka puasa Datuk Seri Zahid dengan Amnu wilayah ada uh, apa ni Yana Najib pun ada tadi sama uh, menghadiri selaku ketua pemuda lembah pantai kan Eh, Ketua Puteri Lembah Pantai uh, Presiden Sekali lagi eh, Memberikan jaminan bahawa kita akan Bela nasib Datuk Seri Najib Kita tak akan biarkan beliau eh, Terus berada di penjara tuan-tuan Kita cuma harap Sahabat-sahabat bersabar Berikan keyakinan Penuh kepada Presiden dan Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO We are trying our best eh, Untuk membantu Supaya keadilan dapat dikecapi oleh Datuk Seri Najib Abdul Razak. Dan sudah pastilah eh, kita harap kita harap setidak-tidaknya eh, dalam masa terdekat ini eh, kita tahu biasa pengampunan diraja ni eh, kena tunggu sampai sampai bulan 6 eh, ketika uh, apa dipanggil keputeraan ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang Tuan Agung. Eh. InsyaAllah tuan-tuan yakinlah eh, Presiden AMNO dan MKT AMNO sudah pasti akan cuba merayu eh kalau kita terpaksa lah tuan-tuan eh kena buat uh, petisyen mahkamah merayu kepada kebawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuan Agong dan raja-raja Melayu untuk menyegerakan pengampunan ni kita akan buat tuan-tuan eh kerana kita kalau boleh tak mau uh, Datuk Najib eh berhari hari di dalam penjara saya pernah lalui benda ni tuan-tuan bukan sekali eh saya rasa saya duduk dalam penjara ketika hari raya ni dua kali ke tiga kali. Ha, memang pilu tentulah eh memang pilu memang sedih kan. Eh? Ha, kita orang susah lain cerita eh mungkin tak taklah teruk sangat. Ha, tapi Datuk Najib ni lahir-lahir pun dah anak pernah ada begini tentulah. Sudah pastilah bukan satu perkara yang mudah eh untuk beliau melalui hari raya di dalam penjara. Dan kita harap eh kita harap beliau akan mendapat pengampunan Bawah Duli Maha Mulia, Seri Paduka Bangini, Pertuan Agung dan Lembaga Pengampunan di Gajah. Dan selepas itu, insya Allah tuan-tuan, bila RCI ke atas buku Tommy Thomas, kan, eh, dilaksanakan semua benda insya Allah. Saya yakin bagaimana pasukan petugas khas telah mendedahkan eh, tentang ada 17 pendedahan yang dibuat oleh Tan Sri Tommy Thomas yang boleh membuatkan beliau didakwa eh di bawah akta hasutan, boleh didakwa di bawah uh, akta surajaya pencegahan rasuah eh. Banyak benda terbongkar pelantikan hakim-hakim tak betul, pelantikan apa ni uh, hakim uh, ketua apa ni hakim Mahkamah Besar Melayat, hakim Mahkamah Besar Sabah Sarawak eh. Banyak benda eh, yang pasti akan terbongkar tuan-tuan. Cuma kita bersabar sedikit eh, kita akan buat yang terbaik untuk pastikan eh, bosku ataupun Datuk Seri Najib ini insya-Allah sesedara kalau boleh kita nak lihat supaya beliau dapat kembali ke pangkuan keluarga sebelum menjelang Aidilfitri insya-Allah. Doa-doa ya tuan-tuan eh. Kita kita tahu bahawa doa orang yang dizahiri ni saya tahu, eh, tidak ada hijabnya eh, antara beliau dengan Allah SWT. Eh, tapi dalam bulan Ramadan ni, eh, saya haraplah rakyat Malaysia sama-sama kita melakukan solat Hajat, sama-sama kita buat, uh, kita panjatkan doa, semoga eh, mungkin dengan berkat ibadah yang tuan-tuan lakukan sepanjang bulan Ramadan ini eh, ianya akan dapat membantu untuk Datuk Seri Najib eh, uh, dibebaskan sebelum Idul di Fitri insyaAllah ok kalau ada sebarang soalan ada ada soalan ke tak ada ok silakan Kapten. Okay, so, uh, permulaan surat daripada SDRM kepada uh, Jujit Pertarikh 20 Februari 2023 Ya yeah. Maksudnya laporan penuh Tanah uh, laku Yang dilakukan oleh Hakim Razlan Ya yeah. Sehingga hari ini masuk dua tiga dah tu Masih lagi cari tindakan daripada CJ Adakah kes ini dianggap NSA oleh CJ Atau dia boleh abaikan Atau macam mana dah tu Status tindakan Selanjutnya Saya rasa selagi CJ tu Tengku Maimon Sampai mati dia tak akan ambil tindakan Terhadap Hakim Nazlan eh? Kerana maklumat yang SPRM bagi Bubu Hakim Nazlan ni bukan baru. <tuh> yang yang uh, SPRM bagi kepada CJ mungkin 2 minggu. Tetapi uh, laporan siasatan ke atas Hakim Nazlan ni dah selesai. Dah diberikan kepada AG tahun lepas lagi. Eh. Dan Benda tu hilang, kertas siasatan hilang. Lepas tu di refurbish balik, eh, di di apa ni? Uh, re-submit balik oleh apa ni pihak SPRM. Berlaku pertukaran tangan tak tak lengkap, dilengkapkan balik, tak lengkap, dilengkapkan balik sehingga last kali September 2022 dah selesai siasat. Tinggal dakwaya. Peguam negara tak nak dakwa, Ketua Hakim Negara pun tak nak mengambil tindakan tata tertib. Eh? Apa kita boleh buat? Seorang lantikan Mahdi, seorang lantikan Muhyiddin. Kita cakap banyak pun tak guna. Selagi dua orang ni masih di situ, selagi itulah. Eh? Memang tidak akan ada sebarang tindakan. Ha. Kalau kita nak tengok, keadilan ditegakkan, kena tukarlah dua orang ni. Tak ada pilihan. Ha. Cuma, sudah pastilah eh, kerajaan hari ini, dia memikirkan tentang implikasi kalau ditukar. Cuba saya kena ingat eh implikasi ada dua. Memang nama tu cantiklah. Karena tak nampak yang kerajaan baru ini menyalahguna kuasa seperti mana Tun Dr Mahathir menyalahguna kuasa. Ketua hakim masih ada diarahkan untuk untuk letak jawatan. Lantik yang baru. Peguam negara masih ada diarahkan untuk meletakkan jawatan. Untuk lantik yang baru. Ha. Itu memang cantik lah. Kan? Apa entah lagi, bila mana Muhyiddin buat kesilapan besar, akhirnya terbongkar eh, ha. cerita tentang rasuah berskala besar yang dia buat sepanjang tempoh uh, Pilihan Raya Umum ke-15. Yang tu selamatlah bila peguam negara yang sama melakukan pendawaan ke atas Muhyiddin, kan bab tu selamat tetapi yang tak selamatnya implikasi daripada tidak menukar dua ini hari ini gelombang kemarahan rakyat terhadap kerajaan itu sangat tinggi kalau dulu saya yakin busuk-busuk pun tiga negeri ini confirm kita menang Pulau Pinang Selangor Negeri Sembilan eh? Ha. Dan kita boleh bagi saingan di Kedah Dan Tengganu Tetapi kalau ikut hari ni punya rating eh? Kalau ikut hari ni punya rating Selamat tinggal Tengganu Selamat tinggal Kedah Selamat tinggal Tengganu ha. Tengganu, Kedah, Kelantan Ini ha. Selamat tinggal. Hari ini dah boleh cerita selamat tinggal. Ha. Kemudian kita tengok pula. Tiga buah negeri ni. Mungkin untuk menang di Pulau Pinang, tidak ada masalah. Ha. Mungkin tidak ada masalah. Tetapi banyak kursi-kursi Melayu yang sepatutnya UMNO boleh menang. Ha? Disebabkan apa yang berlaku ke atas Bosco hari ini. Tempiasnya Akan dapat Kepada UMNO Dan kursi-kursi yang UMNO tandingi Dalam pilihan raya eh, Termasuklah di, di Pulau Pinang Kita mungkin akan ada masalah untuk menang Selangor juga Kalau dulu kita begitu yakin 100% Boleh menang Jangan terkejut Kalau Selangor juga boleh goyang. Eh? Dan Negeri Sembilan, walaupun Barisan Nasional memenangi lima daripada lapan kursi di Negeri Sembilan. Kalau ikut gelombang kemarahan orang yang simpati eh? kepada Datuk Najib, eh? saya khuatir Negeri Sembilan juga akan terbang kalau pengampunan ataupun Uh, keadilan ke atas Datuk Sinajib ni tidak boleh diberikan sebelum pilihan raya yang enam buah negeri ni. Ha uh, jadi kena faham, kan? Memang ada pro, memang ada kontra. Tetapi kalau Perdana Menteri merasakan bahawa enam pilihan raya ni tak penting, kerana kalau kalah enam pilihan raya ni pun, kan? Kalau katalah menang satu lima kalah kita masih kerajaan pusat maka tak ada masalah eh tak ada masalah saya tetap kena cakap benda yang betul eh? saya kena cakap benda yang betul cuma kena ingatlah eh kena ingat satulah kalau misalnya Amnu hari ini dilihat gagal membela nasib bekas presiden eh Jangan lupa Datuk Sri Najib 9 tahun menjadi Perdana Menteri. Jasa dia bukan sedikit. Eh? Jasa dia bukan sedikit. Eh? Jasa dia bukan sedikit. Eh? Hari ini pun dah macam-macam dah. Orang marah. Kita yang bela Datuk Najib pun orang marah. Eh? Memang tak masuk akal. Eh? Tetapi, kalau kita yang bela Datuk Najib pun orang marah, apa tak lagi Orang yang Yang dia orang tak kenal eh? Ha? Yang dia orang tak tahu Contohnya lah Pemimpin kita sedang buat kerja Usahakan Untuk RCI kan? Ha? Macam Datuk Seri Azalina Datuk Zahid Memperjuangkan supaya RCI Ke atas buku Tommy Thomas ni Disegerakan Ini semua cerita dalaman Orang tak tahu Tapi hari ini mereka diserang Bertubi-tubi mereka diserang bertubi-tubi. Jadi, sekarang ni saya nampak Dato' Sian Abraham suka tak suka? Dia kena fikir. Eh, Dia kena fikir. Nak menang pilihan raya negeri atau tak kisah. Kalau tak kisah, eh? Sebab dia memang nak membantu untuk membebaskan Dato' Syihan Najib. Saya tahu. Eh, saya tahu. Dia orang yang pernah dizalimi, sudah pasti dia pun tak nak Datuk Seri Najib terus dizalimi. Eh? Tambahan pula saya rasa kes mahkamah Datuk Seri Najib ni orang dah tahu dah. Eh? Bahawa ianya adalah pendawaan terpilih, bermotifkan politik, berniat jahat. Semua orang tahu. Tetapi, kalau kita delay selepas pilihan raya, baru Datuk Najib dibebaskan. Maka kita kena hadaplah. Eh? Terutamanya hari ni, kita dalam bulan Ramadan. Apa yang berlaku ke atas Dato' Najib, yang patutnya ada peluang untuk untuk berpuasa di rumah, akhir sekali, tak dapat. Kan? Eh? Terpaksa berpuasa di apa ni di apa? terpaksa berpuasa di di penjara kan cuba bayangkan kalau hari raya dia berada di penjara kan jadi fikirlah kan kita boleh nasihat kita boleh bagi pandangan kita tak ada saluran nak bagi pandangan ni terus kepada dia kan tapi saya yakin ramai penyokong-penyokong Datuk Seri Anwar mendengar apa yang saya cakap setiap malam kan saya rayu kalau memang betul nak bantu Datuk Seri Najib jangan delay after the election. Delay after the election, kesan dia cukup parah. Kan? Eh? Kita boleh hilang 5 daripada 6 buah negeri. Dan kita pun kena ingat, kalau delay after hari raya, maka bersiap sedialah. Hari Raya pada tahun ini akan jadi pesta untuk Perikatan Nasional menghasut eh, rakyat sepanjang Hari Raya. Betapa Datuk Sinajib dizalimi oleh kerajaan hari ini. Padahal kerajaan Haram Jadah yang telah menyumbat Datuk Najib ke dalam penjara ialah tiga manusia sebelum itu. Eh. Ha? Ha. Itu orang akan lupa. Orang akan lupa apa yang Mahathir buat terhadap Datuk Najib. Orang akan lupa apa yang a uh, Muhyiddin buat terhadap Datuk Najib, eh? Ha? Orang akan lupa semua tu. Dan akhirnya apa berlaku? Akhirnya apa berlaku? Orang akan salahkan kerajaan hari ini. Jadi, fikirlah. Eh, memang betul kita nak nak jaga nama kita, tak nak orang kata kita campur tangan urusan mahkamah, tak tukar CJ, tak tukar apa ni, apa nama? Tak tukar AG. Tetapi implikasi dia, orang akan kata di bawah pentadbiran kita, kita gagal berlaku adil kepada seorang rakyat Malaysia. Dan kebetulan rakyat Malaysia ini bekas Perdana Menteri. Dia juga rakyat biasa. Dia juga berhak untuk mendapat keadilan. Tidak ada sebab kenapa dia perlu dihalalkan untuk dianihayi semata-mata untuk memastikan kita menang pilihan raya. Kalau menang pilihan raya tak apa. Tapi kalau kalah tak kerugi. Hasrat nak bebaskan lepas pilihan raya tu memang ada. Hasrat nak betulkan keadaan, nak betulkan institusi kehakiman, nak betulkan pelantikan ketua hakim negara yang tak betul ni pun memang ada. Ada dalam agenda termasuk mereformasi institusi. Tetapi kerana lambat. Akhirnya enam buah negeri hilang yang dikejar tak dapat. Yang dikenung kececiran. Jadi nasihat saya bertindaklah segera. Setidak-tidaknya, setidak-tidaknya saya rayu kepada Perdana Menteri usahakan segera untuk Datuk Najib ni sebelum hari raya ni kalau boleh ke bawah dulu tuanku dapat berikan pada Orang akan balik raya dengan penuh gembira. Eh? Right? Tidak ada lagi insan yang tak anjay itu pandangan saya lah pandangan saya mungkin salah eh. Kan? tetapi setidak-tidaknya orang yang hari ni marah saya nak beritahu lah eh? Kan? orang yang marah ni eh saya berlawan dengan Mahdi tak ada apa benda tau berlawan dengan Muhyiddin tak ada apa benda Berlawan dengan Ismail Sabri pun tak ada apa. Ha? Tetapi berlawan dengan penyokong-penyokong kita yang setia dengan kita ni. Ha. Saya cakap terus tegang lah. Ha? Sokongan tak ada UMNO hanya kerana apa yang berlaku tak ada keputusan Datuk Najib ni. Boleh hilang 70 hingga 80 Dan benda ni jangan main-main. Eh, -main. ha? bukan kecik anak punya masalah ini masalah besar. Eh? Tapi kalau rasa tak kisah, tak kisah. Eh? Kita pun tak ada apa nak hilang. Eh? We have lost everything. Tetapi orang yang ada kuasa tu, eh? they got something to lose. Jangan ingat, kalau kalah enam buah negeri ini, tidak akan beri kesan kepada kerajaan persekutuan. Akan ada kesan. Jadi hati-hatilah dalam membuat pertimbangan. Buatlah pertimbangan yang sehabis baik. Kalau dah ada niat baik nak melepaskan Datuk Najib tu, segerakan. Eh, segerakan. Kerana setiap saat dia duduk di dalam itu. Kita tak boleh kawal mulut manusia. Eh? Kita tak boleh kawal mulut penyokong-penyokong dia yang tak tahu bahawa Datuk Najib, Datuk, eh, Datuk Zahid, Datuk Azalina Datuk Sri Anwar sedang mengusahakan. Wei tak tahu. Tetapi jarum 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 bisikan syaitan bisikan syaitan ni. Hari-hari menghasut dan cuba mencari kesempatan untuk menyamakan. Ha? kerajaan hari ini dengan kerajaan yang sebelum ni yang telah memenjarakan Datuk Seri Najib. Jadi hati-hati ya, -hati, lah. eh, -hati, hati Itu dia yang mampu saya cakap. Okey? Okey tu. Ya. Ah, uh, seperti yang Datuk jelaskan tadi, uh, pada tujuh hari bulan ni akan berlangsung ya. satu mesyuarat majlis kerja tertinggi dan antara yang akan dibincangkan adalah ah, uh, keadilan untuk uh, Datuk Seri Najib Razak. Ah, uh, mungkin tak Datuk, ah, uh, ada satu ah, uh, penjelasan atau pencerahan yang boleh diterangkan kepada semua MKT untuk dibawa kepada akar masing-masing. Setiap kita tahu, setiap pada perhubungan Kita <tuk> tu ada ketua penerangan supaya benda tu ada satu uh, standard of explanation. Dia dia masalah dia. Kita kena faham satu je lah. Kalaupun kita mesyuarat, banyak benda kita tak boleh leak keluar. Eh? Itu, itu kena faham. Belum mesyuarat pun dah banyak benda yang Datuk Seri Azalina, Datuk Seri Zahid, Datuk Seri Anwar Ibrahim buat. Tapi masalahnya bila tak boleh cerita di luar, orang di luar akan mudah dihasut oleh geng-geng PN ini untuk menyembah kebencian terhadap kerajaan. ini kekangan kita. Eh? We cannot tell what we want to do. ini kekangan kita. Itu sebabnya bila kita tidak boleh Nak explain Maka cara yang Paling cepat Untuk reduce kemarahan rakyat Ialah dengan menyegerakan eh? Dengan menyegerakan Pengampunan raja Tapi geng-geng kita ni pun Kena faham bahasa juga Yang kita nak minta Daripada raja-raja Melayu Ialah ehsan ke bawah duli tuanku Eh? Kalau kalau nak buat eh kalau kalau pun nak buat eh nak buat petition merayu kepada kebawah yang maha mulia Sri Paduka yang Tuan Agung merayu kepada raja-raja Melayu supaya berikan pengampunan buat dalam bentuk rayuan. Bukan paksaan. ini pun kena faham. Eh? Bukan dengan desakan. ini pun kena faham juga. Sebab kadang-kadang kawan-kawan kita ni tak faham dia tak tahu bahawa Datuk Seri Anwar antara orang yang boleh membantu menyelamatkan Datuk Najib. Datuk Zahid pun sama. Tetapi yang tak faham ini bila dihasut oleh puak-puak PN -puak yang bakal lain ni eh? orang ni yang dijadikan target. Orang ni yang dijadikan sasaran. Jadi proses nak membantu ni akhirnya silap-silap kalau terbakar hati, boleh terkejar. Betul tak? Itu sebab saya minta kawan-kawan kita ni bijaksana. Sabar sikit. Eh? Sabar sikit. Kita pun tak nak tengok Datuk Najib duduk lagi lama dalam penjara. Eh? Tapi nak bagi orang faham tu, susah. Apatah lagi banyak benda yang kita tak boleh cerita kat luar. Eh? Jadi, solusi yang paling cepat kalau kita boleh usahakan pengampunan sebelum hari raya. Itu akan selesai banyak masalah. Setidak-tidaknya orang balik kampung tu, ketika dia nak makan ketupat pagi, ketika orang datang, tetamu datang, keluarga datang, agenda cerita Datuk Sri Najib di Zalim itu tak jadi bahan cerita. Eh? Dan benda ni akan tersebar di di kalangan anak beranak dalam kita hari ini eh, berhadapan dengan eh, dengan keadaan kita dah hilang banyak sokongan orang Melayu dan orang Melayu ni eh, salah satu sebab eh, salah satu sebab kenapa kita hilang sokongan orang Melayu ialah kerana bila kita ada Perdana Menteri daripada UMNO sendiri Akhirnya bekas Perdana Menteri daripada UMNO masuk penjara. Itulah antara eh, yang menyebabkan kita kalah teruk dalam pilihan raya yang lepas. Kerana kita ada kuasa. Tapi disebabkan kuasa itu dapat eh, terpaksa menandatangani perjanjian dan sebagainya. Maka kita tak dapat nak berikan keadilan pada bekas Presiden kita. Eh? Dan kalau inilah yang dibawa balik untuk hari raya ni. Percayalah. Eh? Bukan kata nak dapat dua daripada tiga di sebelah. Eh? Tengganu dan juga Kedah. Yang tiga di fixed deposit. Tiga ni boleh dikata fixed deposit. Pulau Pinang, Selangor, dengan lagi Tak ada sebab kita nak kalah. Ya. Tetapi dalam keadaan gelombang kemarahan hari ini tak mustahil. Kita boleh hilang lagi dua daripada tiga Okey? Okey tu. Yeah. Uh, selain uh, macam saya cakap uh, malam kita kita berbincang topik yang sama. Serangan uh, poin yang pak kata Cina dapat ni banyak untuk menghentam kerajaan perpaduan, menghentam presiden, menghentam amno. Ha. UMNO. So cara ini timbul pula isu kerajaan uh, kerajaan negeri Johor pula bertukar selepas uh, kerajaan negeri Melaka. Tapi walaupun ia dinafikan oleh uh, badan perhubungan. So, Setakat ni Nafi. bila Datuk Seri Zahid berada di Johor, kan, tidak ada sebarang isu berhubungan dengan Johor. Sebab satu bagusnya, Ketua Perhubungan Negeri Johor adalah Naib Presiden UMNO. Dan dia merupakan menteri di peringkat pusat. Eh? Menteri Besar Johor ialah ketua UMNO bahagian. Jadi tak tidak ada tidak ada isu lagi setakat ni. Tidak ada keperluan nak nak tukar aa, menteri besar dan sebagainya. Setakat ni Johor berada dalam keadaan aman. Eh? Ha, tak ada tak ada pergolakan besok lusa kita tak tahu. Tapi setakat ni alhamdulillah. Eh, tidak ada masalah. Dan Melaka pun alhamdulillah peralihan kuasa kepada ketua perhubungan berjalan dengan sangat baik. Tak ada kecoh-kecoh. Bila pemimpin tak kecoh, anak buah semua okey. Insya-Allah. Itu semua tak ada masalah. Saya saya yakin eh tak ada masalah. Yang kita concern sekarang ni ialah isu Datuk Seri Najib. Yang itu yang merupakan satu bak kata orang tu ancaman yang paling besar setakat ni. Sebab kalau kita punya sokongan orang Melayu pun akibat daripada Datuk Najib disumbat dalam penjara tinggal 33%. Akibat rasuah yang diberikan oleh Perikatan Nasional pun dah tinggal 33%. Mungkin selepas ni dia orang tak boleh bermaharaja lele, merasuah lagi. Tetapi, dengan kerajaan baru ni pun, nasib Datuk Najib pun masih lagi tidak mendapat keadilan. Mesej yang dihantar adalah mesej yang salah. Seolah-olah macam kerajaan sekarang ini sama macam kerajaan lama. Dan ini sangat bahaya. Ini sangat bahaya. Saya beritahu sekali je. Pada saya tak beritahu lagi dah. Eh? Kau nak dengar? Dengar. Tak dengar? Tak apa. Tak ada masalah. Kita tak ugi apa. Sebab kita tak ada apa nak diugikan. Ha. Tapi, ada yang akan ugi. Jangan lupa, negeri Selangor, negeri paling kaya. Eh? Negeri Sembilan pun, negeri yang sudah agak membangun. Pulau Pinang mungkin selamat. Tetapi takkan kita tak nak tawan Kedah. Kedah dan Terengganu. Betul tak? Kita boleh menang. Dah hilang Perlis. Ha, dah lah Perlis. Dah hilang. Kan? Mengingatlah. Eh, mengingat. Itu je lah saya nak sampaikan. Okey? Macam tu. Uh, Presiden menyatakan dekat Melaka mungkin ada jawatan timbalan esko. Uh, untuk yang apa yang saya uh, nampak macam mana lantikan tiket MT tu adalah untuk membuat semua ni macam nak bagi komitmen lah. tu. Lantikan Esko memanglah kena libatkan semua. Timbalan Esko tu. Diwujudkan jawatan Timbalan Esko di Melaka. Di Melaka. Ha. lah. Maknanya nak memberikan peluang untuk dilibatkan seberapa ramai yang mungkin di dalam tak mesyuarat kerajaan negeri Melaka. Bagi saya penting. Eh? Saya harap kawan-kawan UMNO ni faham lah. Kalau misalnya ada setengah-setengah ni tak boleh tima. Bila di Melaka kita libatkan orang DAP. Eh? Hmm. Tapi cuba bayangkan. Di Pulau Pinang pun DAP akan libatkan kita. Silap-silap akan ada jawatan timbalan Ketua Menteri di Pulau Pinang. Daripada UMNO. Betul tak? mungkin ni saya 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 punya bacaan kalau kita ber, ber, berkira sangat eh nak melantik kawan-kawan yang sudah pun berada dalam satu kerajaan di peringkat persekutuan kita kena ingat juga selalunya pun mereka nak kita berada di dalam kerajaan juga jadi kita kena ada tolak ansur eh bila kita dah wujudkan kese kesepakatan baru ni kalau kita tak boleh tolak ansur Maka bersedialah untuk kalah dalam pilihan raya. Eh? Betul. Jangan kerana kita dah menang Melaka dengan dua per tiga majoriti. Eh? Dia hanya ada empat DAP, satu daripada amanah. Kita anggap dia orang tak penting, kita tak libatkan dia orang. Kerana kita tak libatkan dia orang itu di negeri Melaka, rosak sampai ke negeri-negeri lain. Jadi kena faham. Eh? kena faham, kita kena libatkan kawan-kawan Pakatan Harapan ni Di semua negeri yang kita tak ambil Tak kira lah di mana Okey? Okey tu, ditanya berkenaan dengan Tindakan <coughs> ke atas uh, Datuk Jalil Dikamis yang mengkritik uh, Pelantikan Ketua Menteri Yang baru tu. So, quote uh, Presiden Jika ada berbeza pendapat, janganlah Menggunakan saluran di luar daripada kerajaan negeri Dan gunalah saluran parti Itu langkah terbaik Terima yeah. tu kalau ikut kenyataan yang dikeluarkan oleh Jalani itu, dia sudah melanggar kod tata etika keahlian. Eh? Kita ahli ada kod tata etika keahlian. Bila dia sebut kata kerajaan Datuk Sri Rauf, ialah kerajaan tebu atap. Sedangkan dialah jago tebu atap yang telah keluar daripada kerajaan. Uh, di bawah kepimpinan yang amat berhormat Adli dulu eh? dia lompat ke UMNO menyebabkan kerajaan tumbang dan wujud kerajaan pintu belakang kerajaan terbuat atap yang dia masukkan tu kerajaan yang dia buatlah. lah betul tak? Ha. itu sebenarnya yang terbuat atap sebab ianya bukan melalui proses pilihan gaya Eh, kemenangan kerajaan barisan nasional di Melaka 2 per 3 ketika Datuk Seri Rauf menjadi pengurusi barisan nasional Melaka ketua perhubungan UMNO Melaka eh, dia memang patut pun jadi ketua menteri sebelum tu dia tak jadi ketua menteri sebab dia bukan adun eh? tetapi dia diangkat menjadi speaker Still dia ketua perhubungan dia menguasai perhubungan negeri. Nak jadi ketua perhubungan, eh, ke, eh, nak jadi ketua menteri ni, kena menguasai parti secara kalau boleh semaksimum mungkin. Kalau boleh semaksimum mungkin. Ni, ini kena faham lah. Jadi bila keluar kenyataan, kenalah adab apa saja kemungkinan daripada kenyataan kita itu itu yang kalau ikut hati, mati. Kalau ikut rasa, binasa. Telajak perahu, boleh digostan. Telajak kata, ha, sendiri jawab lah. Eh? Okey? Okey tu. Kenyataan naik presiden PAS yang juga mesti bersatu amat lu, Ahmad Syamsuri Mokhtar. Ya. Yeah. Dia berbesar hati menerima tokoh terkemuka seperti Anwar Musa. Dan mungkin ada ada lagi nama-nama besar yang akan join PAS. Tapi kita tak reveal nama Promise kita Kita pun boleh tolong announce kan Kalau dia nak <laughs> ha. Kita <laughs> boleh announce kan eh? Antara calon-calon eh, Yang nampak segak Untuk mereka pelawar Tolonglah pelawar Norma sekali kan? Eh? ha. Syahidan Kasim Dah ada Norma kena ada ha. Baru cukup ramuan tu Norma, Anwar Musa Kan? Eh? Ha. Ada seorang lagi kat ber kan? Eh? Kalau boleh ajak sekali. Je eh uh, kat ni kat ber, kat ber. Ya dekat negeri Sembilan tu tu. Negeri Sembilan. Ha, eh? Ah, ha, dekat ni apa nama? Eh uh, Jempol. Jempol. Ha, jempol, jempol eh. ah, ha, Jempol. Pun ada juga. Sembrong eh? boleh tu. Sembur. Ajak sekali. Sembrong. Sembrong lagi cantik. Ah, ha, okay. lagi cantik. Kalau misalnya Sembrong di Pelawa, saya sanggup bayar yuran seumur hidup untuk sembrong. Jadi ahli PAS. Saya boleh bayarkan. Ha. Eh? Jadi kita kita cadangkanlah kepada Menteri Besar Outland tu, segerakan. Eh? Segerakan. Okey, ada lagi? Begitu. Uh, ya, dalam dalam masa yang sama kerja tak ada. Uh, Tengganu dah terima apa bayaran, deposit untuk royalti minyak tu. Oh, dah dapat deposit. Ha, eh? deposit saya deposit. Tapi dah yeah. dapatlah. Ha. Deposit eh. Ha, bagi deposit atau pendahuluan tu? Itulah. Kadang-kadang <laughs> bila baik sangat ni. Pendahuluan. Ha. Bila baik sangat ni pun janam juga. Sebab deposit itu kan bukan untuk pembangunan negeri. Deposit itu nanti akan digunakan untuk, agak untuk dia agak buat majlis angkat sumpah. Wallahi saya undi pas. Wallahi saya boleh pas. Ah ha, ni masalah dia. Tu kadang-kadang tu nak baik pun berpandai-pandai kan. Tapi tak boleh nak buat apa. Itu keputusan kerajaan. Kan? Kita redo ajalah. Okey, tak ada. Ada Okey, kalau tak ada saya ucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang menonton live pada malam ni. Saya harap sahabat-sahabat yang menonton pada live pada malam ini minta tolong sebarkan eh, video saya ini seberapa luas yang mungkin siapa yang ada kemampuan untuk potong pendek-pendek bolehlah eh bolehlah bantu untuk potong pendek-pendek saya halalkan nak monetize pun boleh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh